Hello, welcome back to Father Cupid, pecinta kakak anda. Dan hari ini kita akan sambung game kita, The Devil in Me. So, pada episod lepas, kalau saya tengok, mereka sudah tahu salah sikit bolehlah, perkara yang berlaku dekat hotel ni, saya. Dan kita dapat tahu yang mereka semua ni diperangkap. Mr. Dumet ajak mereka mari kat hotel ni, tapak pembunuhan lama Mr. Potato, katanya ada information yang nak bagi. Bila mereka sampai di hotel ni, Mr. Dumet belah dengan anak dia. Dan tinggal kru-kru filem saja kat situ, Samu. Dan hari ni kita akan sambung tengok apa yang jadi pada episod lepas. Si Bau Kari diperangkap, hampir-hampir nak mati. Hai semua, hai dia Afrina, mantap dia paling awal hari ni. Afika Firsa, Sarah Akilah, Moonlight Reacts Pola Official, Next Bill, Adriana, hai, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, Muhammad Aiman, Waalaikumsalam, Kila Rahim, Kiryu Chan, Muhammad Farid, mantap Farid, Farid handsome masuk hari ni saya mu, Nakyuzi Yate, Assalamualaikumsalam, Nik Hawani, Lafood, hai semua, Najoy ada, Syamimi Adila ada, lah sabar saya mu, saya nak bersing ni, jirang sebelah rumah masak sedap ni, bau tumis, siapa ke rumah saya? Malang-malang masuk saya mu. David Beckham ada, Ching, welcome Ching. Ahmad Syukri, Nur Saliha 123, hai. Amani Haris, mana dia hilang dah. Haris Mukri, Adena Lisa ada, Kila Rahim, Stewart, mantap Stewart. Stewart masuk semua episod kali ni. Mantap. Best ke geng ni saya mu? Ha? Lama tak masuk lah abang. Nur Saliha, tak apa, it's okay. Kalau awak rindu datanglah tengok, jemput-jemputlah. Saya faham kalau awak busy sekarang ni, musim-musim orang exam, tak apa. Myra, hai Myra. Myra masuk eh. Farid Stylo ada, Devi ada, hai bang Farid, dan like and standby. Mantap Devi. Oying ada, Assalamualaikum bang. Lama dah saya tak join. Saya replay je nak exam. Ha, tu saya cakap. Saya faham setmu semua. Musim-musim exam ni. Jangan risau setmu. Tapi kena tolong saya jawab exam ni setmu. Game ni dia perlukan pilihan, Saimu. Kalau kita silap pilih, karakter kita mati, Saimu. Salah seorang ni akan mati. So, ni ibarat exam. Bukannya lulus tak lulus, mati, Saimu. Ni hidup dan mati. Kena tolong saya. Mana dia? Dia semalam tak masuk. Tak apa, dia hari ni tolong saya dia. Semalam nasib baik tak ada benda yang berlaku. Nasib baik, harap Aki tak ada. Kenapa cakap macam tu? Biarlah dia nak masuk. Dia menceriakan chat. Dia menunjukkan kasih sayang. Zozo Noaroro ada, Rina Chan, apa lagi, Jichu ada, Ain Kalisha, abang hari ni saya tak boleh masuk. Tak apa Ain, it's okay, nanti tengoklah replay. Dan saya rasa episod kali ni adalah pertengahan episod yang mana ramai orang akan mati pada episod kali ni. Agak-agak lah, saya tak tahu Zekmu. Biasa saya boleh baca dia punya dark picture punya benda ni, dia ada mukadimah, dia ada plot, dia ada climax, dia ada ending. Haa, gitu. Kena palau adik Fidau. Awal lagi, saya tak palau orang lagi. Saya cuba baca ni. Relax dulu, sabar dulu. Tolong, saya tolong awak, okey, tak apa. Haa, tak apa. Kalau ada pilihan, saya kena puff, Saimu. Sebab kalau saya biar je benda tu, tak sempat, Saimu. Dia ada timing, dia ada masa. Abang buat apa tu, Afika? Saya main game, Devil in Me. Assalamualaikum Bang Farid, Waalaikumsalam, Isi Ayah 15, welcome to the stream. Mana Akil ni? Ah, Stewart dah rindu Akil lah. Akil mana Akil? Siapa kawan Akil? Stewart rindu. Tapi kan bang, saya tengok je, tak boleh nak sabar. Tak apa, it's okay. Awak tengok je, tak apa. Hai Farid, hai Luqman Hakim. Assalamualaikum, saya tak lewat ke Danish Nasri. Kita tak start lagi. Kita baru nak start bang, saya baru lepas break bang. Alamak, Mr. Ayan. Merayan ke Mr. Ayan? Macam nak sebut nama awak? Merayan kot. Merayan. Kenapa awak baru lepas break? Apa yang berlaku? Share-share lah. Story-story lah kat kita. Lepas ni berlaku something tau. Kena selamatkan dah lepas ni. Haa, itulah saya debor saya mu. Haa, episod kali ni kalau kita salah buat, something gonna happen. Mungkin kita dah tak dapat kembali dah kita punya karakter. Mati macam tu. Dan maklumlah kita ni zero dead gameplay. Walaupun kita zero dead gameplay, ada setengah karakter yang saya tak nak dia hidup. Kalau dia hidup menyusahkan. Kita tak perlukan orang macam tu. Jichu tak sempat intro. Intro kali ni mantap. Awak ulang balik lagi.
Ni idea Arfah ni. Arfah Adriana punya idea. Bila nak start Najah? Nak start dah ni. Kita nak start dah. Bang handsome lah. Bukan hari ni. Hari ni masalah. Hari-hari memang smash. Terima kasih ni awal ni. Saya baru balik bandar. Sebab tu pakai gini. Balik-balik terus. Terus buat live saya mu. Tak down. Nak rehat kejap. Tak apalah. Start bang. Steward carbon start dah. Assalamualaikum abang. Professional sehat. Waalaikumsalam. Anomira. Alhamdulillah kita sehat hari ni. Hari ni kita akan sambung The Devil In Me. Saya nak bunuh siapa hari ni? Saya rasa kita bunuh bau tanah. Sebab ni nyekik saya mu. Dia lah tua. Bau-bau kubur. Mulut toksik. Aku tak tahu dia orang Melaka ke. Tak tahu. Sebut semua. Racist. Racist. Drive on the road. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mola. Assalamualaikum bang. Saya baru masuk ni. Welcome Mola. Bang Farid dengan Pak Roy idola masa kecil. Thank you so much. Thank you Zizat Yatim. Thank you so much. Maaf tersasur saya mu. Saya okey je. Di area Serian ni. Di sana hujan. Line pun okey. Charlie lah tu. Ha. Betul tu Oyen. Kita nak bunuh Charlie hari ni. Kita tengok macam mana. Setuju tak? Setuju tak nak bunuh Charlie? Ha? Start. Hello Carbo Start. Cing Carbo Start tu. Uish. Kaki anime. Ha? Mesti tengok Alice in Borderland. Game start tu. Takpelah kalau tak ada selamatkan dia orang. Saya selamatkan awak. Okay handsome. Alamak dia ni. Sweet lah dia ni. Sama-sama pesan. Sama saya pun dari Serian. Oh orang Serian. Start bang. Ardena Lisa Carbo Start. Putih Nuriana Carbo Start. Haris Mukri Kaboshi! Abkori Kekioya! Abkori Koya? Kekioya? Abkori Kekoya? Start dia Kabo Start! Dah lama nak end ni game dia sikit lagi. Betul ke? Betul kan Numira? Rina Chang Kabo Start, Sarah Kabo Start, Hasrul Roy Kabo, hello, hello geng-geng. Tak nak kena mana, tak apalah. Kita nak start ni! Ikut awak lah nak bunuh siapa, pilihan masing-masing, alright. Awak tengok muka saya ni, awak rasa saya tak puas hati dengan siapa? Ha? Bang, mula. Go, start, begin. Ha? Mantap dia. The Dish Nasri memang mantap. Alice in Borderland sedap, boh. Ha, memang sedap. Ha, saya suka si Quina tu. Ha, walaupun dia daripada asal-usul dia lelaki. Tapi dia comel. Quina. Quina nama dia. Usagi tu chubby sangat. I don't like. I like kecil-kecil. Start cepat, bang. Arfah Kabo start. Let's go. Hari ni kita akan mulakan. The Devil In Me. Ah sudah, warna ni. Play alone. Main seorang. I don't like play ramai-ramai. This is professional gameplay. Zero that gameplay everyone. Solo story, continue. Right. You mobile laju. Hai? It isn't moving. So now what? Oh, sambung sini. Sorry Samu, saya tak boleh sensor. Yeah, maintenance corridors. Crawl space. Game ni penuh dengan perkataan-perkataan yang kurang baik. Dia ada banyak perkataan fucek dengan long. Tak tahu buat apa banyak long. Long lah, along lah, so long. Macam-macam ada. Mana lapu aku? Ni. Mantap. Alright. Sekarang ni kita main sebagai Wakanda. Bersama bau-bau kubur. Kita terperangkap, terpisah dengan Mak Adam. Bukan Mak Adam. Tutup pulak. Semalam dedah kejut lagi. Tutup juga. What's going on? Right. Dumet, what the hell is going on with him? Dumet tak dok doh. Mu jangan cari Dumet. Him just being eccentric. There's a lot of miles between eccentric and murderous. Right. Diorang ni macam bau sedar. Benda yang berlaku pitu ni kuci. Let's think about this. You saw Dumet take off. Baru mula percaya sekarang. Maybe he found out that. Baik mu tunggu mu dalam kubur. Baru mula percaya. Or perhaps the man we met wasn't actually Dumet. Bedding up the mask is. Ada jalan. Satu jalan. Right. So, ni muta-muta doang. Bukan. Every bit of it. It was set up for us to find. Which makes it even more likely the dude on the ferry wasn't really the Met. Open. Adakah kita kena open ataupun kena explore dulu? Mother. Ilah, wah, mother father. Brick wall. Keep going. Just like Holmes. I know, I don't want to think about it. Alright, ni tak ada benda-benda. Tak ada. Kat sini, tak ada juga. Main sebagai Mikari, harap-harap good ending. Itulah, saya takutlah kenapa abang dah tak buat video berepisod. Saya nak buat, tapi saya suka buat live. Kita boleh sembang-sembang. Kalau nak bunuh Charlie, try pilih escape guna pintu. Alright, mantap dia. Escape guna pintu. Belum lagi. Kenapa biru?
Bilik biru 180. Eh, trying to map this in my head. Ni bilik siapa? Ni Charlie. His room has been completely cut off. Itu sambung sini. Charlie. Why is he messing with her? Because she's the most easily frightened. Bejak kita sini. The most vulnerable. Don't you watch our show? That's what these sociopaths do. Eh, ni pusing-pusing saja. Alright. Kat sini ada apa-apa? Tak ada. Musing-musing. Ni pintu apa ni? Oh, ni pintu tadi. Alright, so kat sini ada satu jalan. Oh, what the fuck? Is that a kid? Ada budak. You hear a kid voice too. I was worried I was finally snapping. Where's it coming from? Pakai earphone, Zekmu. Look for other investigate the child voice. Ada bunyi suara budak dia panggil daddy. Anak siapa? Charlie, come here. Let's get this open. Buka pintu. Pintu automatik lagi. Oh my god, what was that? Ada apa tu? Adakah aku guna sensor? Oh no, you mobile. Oh my god. Siapa tak puas hati ni? Ah, sudah. Pintu automatik. Kenapa mu tak belajar daripada dulu? Pintu sini tutup sendiri. We're in a bloody nesting doll. Ah, sudah. A Russian nesting doll. Eh, bukan, jangan kabur gitu, tak baik. A doll in a doll in a doll. Are you doll in the doll in the doll? We're locked in a kitchen, trapped in a hotel, stranded on an island. Even if we get out of this room, how do we get out of the hotel? What was that? Or off the island. Off the island. Maybe we just focus on one thing at a time. Natalie. You're right, of course. Ada mayat. Inspect, aku inspect dah. Natalie. Natalie Morello. Natalie Morello. Oh, are you? Oh my god. Keluarga Morello cek yang sini. Holy shit. Raih suci. It's a fucking body. You think? Bau berlapak sekarang. Ha? Oh, banyak je. As a mine. Charlie, I found a way out maybe. Tiang apa? Itu adalah... Ya Allah. Lighter dia cabut. Charlie? Fuck. Ya Allah, banyak yang carut gini. Warna aku nak sensor ni. I know somebody was in there. Bau kaki duduk seorang. Aku boleh ingat. Ada apa tu? Oh, dia dengar rakaman saya. Di kamar dia itu. I can't breathe. Try to relax. Slow deep breaths. In and out. Come on. Bunyi apa tu? Hello Bang Farid, hello Zikri Halim. Welcome to the thing. Hai Bang, baru join. Sorry lambat, tak apa. Kita roka, it's okay. Bunyi nafas. Pintu tutup. Mati mu, mati sekali lagi mu. Cipulok. Guys, hello. Hey, Charlie. Pintu rahsia. Oh my god. Oh, come on, come on. Stop being such a damn wimp. Wih. Ada tangga kat dia. Kacik, dia kacik. Dia kacik mana pot dia? Ah, sudah emu. Kacik berat ni.
Mana? Oh ni. Boleh aku nak buat? Ni mic. Bukan mic. Ni. Ni atas dan atas. Lapu. Ah sudah. Mana dia punya pot? Mampuslah. Aduh. Alright. Mungkin kita pergi sini. Ah sudah. Mana ni mic kecil ni? Asma tukar oleh panik. Dia panik ke? Alright ilmu. Pinah dah mata ni. Inspect. Snake oil. King Cobra. Silver Ash and Institute. Made from finest King Cobra. Dah apa ni? Eh, mana ni? Mana dia punya tu? Sekejap. Aku tak ingat ambil ke? Timid. Amiable. Mana barang dia? Secret bearing. Mana dia punya bag inventory? Bearing? Dah apa bearing? Oh, dia bearing tayar. Dah apa ni? Oh, dah apa ni? Aku tak faham benda ni. Kena buat item kot. Nak beli item ni, tak tahu lah. Diplomatik. Oh, ni tu. Picture ni yang kita jumpa. Jumpa belaka dah. Weh, ke mana ni? Pakai inhaler dulu. Pakai ubat dulu, Farid. Mana ubat? Kau nak pakai ubat? Tekan Q lah. Eh, dok. Aku ada lapu suluh. Dengar benda radio ni. Mungkin tinggal ubat. Ya, oh, pintu tutup. Matilah, Herring. Herring. Kenalah mu. Tak ada butang ubat ni. Alright, sini. Silver Ash Institute. Oh, molek lah. Tak pina lah. What was that? Oh my god. Ni patung ke? Aku rasa ni bukan patung. Ni macam orang betul. Oh, molek dah. Tak pina dah. As a mine. Oh, what the hell? Ni orang betul ni. Jump scare ke? Jangan pegang. Mulut sentuh mana tu? Jangan. Sentuh lah. Oh, semayang duduk. Semayang duduk rupanya. Jump scare. You call that jump scare tu? Disgusting. Betul lah, saya mau main duduk ni pakai baju Melayu tu pakai pior. Oh, wanda mu. Selang punya. Mantap. Biasa pakai kasut. Jalan. Bagus. Patung-patung kapi yo. Ni yang hidup ni tak pakai tudung. Alright. Ada benda lagi? Tak ada. So maknanya kalau benda tu dia panik. Kalau dia tak ada benda kacik. Maknanya dia tak panik dah sekarang ni. Ha gitu. Pang. Ni inspect. Boleh inspect sekali. Bisa tu kali kan? Ha yang mana siap main. Dia botak. Bawa balik umrah dia. Ni pakai pior ni. Malu pala batak. Biarlah dia. Mata dia putih semua. Sebelum dia jump scare aku sekali lagi, baik aku belah. Ada benda lah ni. As a mind. Macam nak buat tu? Macam mana nak? Aik. Buat main kaset ni. Macam cerita Saw. Hello, Erin. Eh, bukan. I want my team dead. I'll come to you this weekend. Just do it. Jesus. Ah, burung. Charlie nak kita semua mati. Sebab tu dia bawa kita mari sini. Kopi aku suntik apa tu. Deki eh, Zekmo. Tak boleh dapat pergi umrah. Biasalah Melayu. Eh, bukan tak tahu Melayu tak ni. Oh, kuatmu deki ya. Oh, pakai smart dah siap saping dengan kasut kulit. Oh, gini orang ni.
Nanti patutnya member tu bawa lah balik tali pinggang hijau tu. Wak ni cendera hati. Charlie sebenarnya panggil. Panggil kita. Kenapa ni? Telefon Laurel. Who the cutie you pick you posted? You, totally your type. So predictable. Who? Erin, please. My type is bad. Oh. Punggung dia uduh dia apa? No timid woodland creature. Dia malu ke? Dia tak tahu. Muka dia nampak macam kari. Tak baik saya mu Laurel ni. Racist. Jamie pun. Wait a minute. Kenapa dia tunjuk kita semua benda ni? Ini adalah setup. Ni game. Ni game Erin. Dah agak dah secara tu mesti jahat. Saya dah cakap. Tengok muka tau dah. Tapi tak tahu pulak sebab bunyi-bunyi tape dia macam potong-potong. Boleh dengar sekali tak? Macam kena potong tengok eh. Ha, sudu mek. I want Erin, my thing. Hey. Jamie? I'll get them to you this weekend. Hey. Just do it. Jamie? Tu. Hello? Bila pergi rumah? Can you hear me? Oh, ada mikrofon. What's happening? What? You're not safe, Erin. How are... You have to listen to me. Do exactly as I say. Confused. What's going on? I saw your text. Yeah. Jamie, what is going on? Where are you? I don't... Just listen. Oh no. Listen, there's a cupboard in there. You have to get inside right now. Cupboard? What are you talking about? Just hide, Erin. Hide. Why are you telling me this? What's happening? Erin, now. Just trust me, okay? Ini yang fikir nak kenal. Lagi. Masuk mana? Oh, sudah. Tu, almari. Hide, run. Hide, run. Hide. Jamie kabur, hide. Tapi tu betul ke Jamie? Macam mana Jamie boleh cakap kat situ? Mampuslah. Matilah mu. Mu banyak kali dah kena. Berapa kali dah mu kena? Mari dah saya mu. Stress lag ke? Farid jangan percaya perangkap. Kari suka Rihanna sebab tu dia guna suara Rihanna. Saya salah. Ya Allah. Harap mu pakai Rezona. Kalau dia tahu mula situ baru tiap kuat. Erin. Dia pusing. Dia bau daun kari lah. Untuk lapu. Mari mana burung. Ah sudah. Tak apa, hide dulu. Tak apa kan dia? Charlie? Sorry Jamie? Lambat, tak apa utak cute bunny. Hello? It's okay lambat. Where the hell are they? Stress bang. Kenapa Ryan stress? Oh, awak dah tukar nama dah. Okay. Ryan. Check this out. Kenapa dia macam kat last lag ke? Lag ke? Are we locked in here? Looks like it, yeah. Wait. Shh. What? Shh. You hear that? Is that them? Where's it coming from? Somebody's in the restaurant. What's the plan, Charlie? You end up dead. Charlie, can I, Charlie, oddly, at a loss for words, which means he's thinking about this gold mine he's brought us to. To my oh best my friend, God. Who's got my back, even if we've been through some shit. To Jamie, who, Okay je, tak lag, man. Man cakap tak lag. What the fuck is this? Ada orang set up. Tu set up semua patung tu. Temu, ni bukan baru nak bermula. Pembunuhan bermula hari ni. Mark, what are you doing? Dia dah tunjuk semua benda hari ni dah. The only mannequin. What was that Charlie gotten us into? The only mannequin. What has Charlie gotten ni? This is beyond messed up. I don't know what Charlie's gotten us into, but if I see Dumet, I'm gonna fuck him up. Oh no. As a mine. Okay, this is fucked up. Ni muka. What the hell is going on? Ye santai.
Asal rambut tak ada. Tak ada modal, saya merempas rumah. Has anyone seen Mr. Dumet? It's a mine. Nikit. Right. Siapa pergi ada? Ni pun Rihanna, Wakanda ni. Haa, ni Niria lah. Okay ni. Rata pun sama. Bau kari. Ah, sudah. Ah, mungkin internet tak mengizinkan, Syazwan. Olah. Siapa lagi lag? Ramai ke yang lag? Kenapa ni? Eh! Ikam Dennis, thank you so much, RM3. Terima kasih. Tak apa, hide dulu. Good luck lah kari. Tak tahulah saya mau kari. Banyak kali dah kena saya mau. Dia memang suwe rasanya. Asyik-asyik dia kena. A ball. I take that. Mantap. Dapat a ball. Kat sini ada apa lagi? Tak ada dah. Sini boleh masuk. Kunci. Kunci. Lepas tu gimana ni? There has to be a legit reason he left. Hey, nak gimana ni? Kau ada klik lagi tu? It's a mine. Sama kau ni. Tengok benda. Kau suka nak ambil gambar? Semua patung ni macam karakter yang kita mainkan. Betul tu. Semua karakter kita ni. Kawan-kawan kita ni. Oh, ni tak ada lagi. Si Charlie ni. Ni. Tepilah, kek sibuk je. Jesus. It looks just like him. Sebiji. No way somebody just threw these together in the last couple of hours. Hah? You hear that? Footsteps. Footsteps. And they're getting closer. Aduh mari. Watch out. Nusuk abis tu, ya Allah, sweetnya. Punya sweet ke? Oh, sudah. Duk dak. Duk dak. Pegang mana tu? Duk dak. Duk dak. Duk dak. Duk dak. Siapa tu? Mana? Ha! Ha! Ya Allah! Ya Allah, Wakanda! Nasib baik kepala Vibranium. Sorry, I thought... Jesus. What are sangat those mendebarkan. Things? Ah, nasib baik ada shield kepala. Glad you are okay. What happened? Glad you are okay. Inilah. Oh my god. When that wall shut, I'm just glad you're okay. The Met killed his groundskeeper. What? Right in front of us. Musalman. The Met? It's a setup. He was wearing a mask, and I know how that sounds, but I'm not joking, and now he's after Aaron, so we need to move. Wait, hang on. Where's Charlie? I don't know. We got separated. No way this is happening. You know, so when our bodies wash up on the other side of the are you the fucking lake, kidding me? Bodies dead. Jesus, dead. Shut bodies it up! Bodies dead. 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 Whoa. Oh, ambil mu. Minum brandy mu. Oh, cabut mata. Mata betul. This... it's fake. A prop or from an animal or something. It has to be. Ni bukan barang Shopee. No, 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 no. Ni original. Oh, no. Oh, oh, it's real. It's fucking real. I told you. This was all too much. Hai bang, lama tak jumpa. Hai Dino Edit. Welcome back to the stream. Tak lag pun. Ashikin Kaha kabur tak lag. Sarah Kila kabur tak lag. Putri Nuriana kabur tak lag. Ramah kabur tak lag ni. Mungkin internet awak kot. Betul tak? Dah sampai mana bang? Baru masuk. Ni dah sampai. Sampai mana ni? On the way Alam Barzah ni. Dumet. You wanna play around? Get out here. Ada yang memerhati. Oh no. Bang, ya, Adi Duk KZ. Apa nama TikTok nak support? Nama TikTok Farid Cupid sama je. Ada dekat community saya letak. Ah, lupa cakap pasal TikTok.
Eh, kenapa Farid pukul? Wakanda tak apa. Ingat ke siapa tadi? Untuk keselamatan. Ha, kalau kena kepala Wakanda tu tak apalah. Kepala dia vibranium. Besi keluli. Oh, Charlie. Charlie jatuh mana dekat dia? Aku tak ingat. Charlie masuk lubang. Oh no. Eh, setakat ni kita main tak ada RGB. Tak ada ngelag. Eh, mantap lah ada improvement. Mantap betul. Right, mana aku punya lighter? Cari lighter tak silap. Eh, mana lighter hilang? Kenapa ni? As a mine. Kuci. I take that. Eh! Oh, hey! Kuci dia bakar. Oh no. Memang ada sumbu situ. Cash key. I take that. Alright. Mana si Charlie punya lighter ni? Ni berapa ni? As a mine. Jamie! Dia jatuh dari sana. Hello! Jamie! I'm okay! Rangnya pun. Jamie belah dah. Buat benda ke pun? Mu ni nang kaki bawah tanah ni betul dah ni. Cuma luah aje. Patutnya ikut amalan mu sepik ni. Right, masuk kunci. Ya, aku tahu. Macam mana aku masuk kunci? Oh, ni. Ya Allah, gelap ke? Oh, lah lighter capok. Lighter cabut. Assalamualaikum bang. Maaf lah masuk tak apa. Ikari keiru. Charlie mati, kumpau. Betul ke? Lighter dalam ni tak silap? Jatuh sini sekali ni. Masa jatuh dia. Siapa nampak ke? Apa? Ya Allah, grafik dia lawanya. I like this. What was that? Ada gambar mayat. Chicago Killer 1 victim. Cause of death, abdominal injuries. Victim ear was removed. Telinga dicabut by severely sharp object. Possibly scalpel. Dicabut guna scalpel. Ah, sudah. Macam ni? Oh my god, dia so ngeri man. John Doe number 2. John Doe. I'm assuming you've read my report on the first one. Similar MO, unidentified male with multiple stab wounds. Looking at the lower abdomen, the wounds are consistent with those of the first victim. The shape of the entry wound suggests it's a strong probability that this is the same murder weapon. Pembunuh yang sama. Same murder. A souvenir hunter here. This time the left ear has been severed. Clean incision. Kenapa dia ambil telinga? Razor blade. Very tidy. Nice job, actually. Nice job. Very little bleeding. The deceased had probably been dead for 30 to 40 minutes when this was done. This differs from the earlier MO. Lighter jatuh tadi Farid. Itulah lighter jatuh. John Doe was still alive when the teeth were removed. Charlie mati. That would have created a lot of noise and mess. This guy is learning. This guy is learning. Are you sure? The guy? Hah? Betul ke yang tu lelaki? Dia kabur, dua mayat ni, telinga kena cabut. Orang tu ketagih telinga, tak tahu apa. Dan kesan potongan tu sangat halus dan kemas. Maknanya ni dibuat oleh profesional lah rasanya. Mungkin orang yang belajar doktor, I don't know. Terlebih tengok movie aku ni kok. As mine. Benda ni, logbook, KD. Tak apa. Kairi mana ni? KD, Khadijah. Tak ada pula zoom. Oh, dibuka. Ya Allah. Most of crew have arrived island. Equipment to the hotel met Mr. Dumek. Mr. On-site reservation. Kena baca ke? Tak payahlah, diary orang. Biar lu. What? Baik. What the hell was that? Ada lubang. Kat water-water tu. Ni. Ada benda dalam tu. Kenapa ada benda tu? Bukan buku. Oh no. Ada orang gitar ni. Tunggu.
Ada orang ngitar. Ada yang memahati. Ah, bodoh. Oh no. Ni ada apa-apa? What is this? Power on. Kena tutup ke? Biarlah, sama tutup. Power off. Eh, bukan. Aku nak pergi sini. Sini? Boleh buka. Wayar dia sambung ke sana. Aku rasa mungkin kena tutup dulu. Baru pergi tutup kunci. Maybe. Right, off. Sudah. Bye-bye nak study pizza dah dekat. Alright, ni no edit. Thank you so much jom hari ni. Baru start ke bang? Lumayan ni sirap. Sejam dah kita main rasanya. Gambar pembunuhan yang paling kejam. Itulah Stewart. Dia ni fetish telinga. Betul juga. Dia pun cinta telinga. Ketagih telinga. Habislah saya nak Charlie. Telingamu. Telingamu lah unik nampak. Oh, bentuk tu. Bentuk rare. Eh, asal tak boleh pusing? Ha, boleh lah. Lagu benda berpasang ni. Pasanglah nak percaya. Telah berjaya. Sinaran deg-deg-deg-deg-deg mentari. Boleh masuk? Oh. What's that? Kunci. Benda apa tu? Dia lock pakai benda tu. You fell down the trap tonight. Hey. Well, if I get out, I'll send someone back for you. Ni senturi mana ni? Zaman ni orang tak cipta kunci lagi kot. Dulu orang guna kunci guna patung rasanya. Zaman dulu ni. Dia pesan kebaik lah. Oh, pintu ni dipotong nampak tu? Nampak wayar tu potong? Wayar tu putuh? Ke memang grafik gitu lah awal? Aduh, airline semua perfect. Maknanya payah tu putuh. Tengok kat sini. It's a mine. Okay. Mantap. Oh. Dia terbuka. Ingatkan pintu yang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ni tempat orang ngitar tadi. Aku bodoh dah orang. Aku dah cakap ada orang. Kenapa atas tu? Tak benda. Kamu tengok lama-lama. I don't like that. Kalau masuk. Kita. Okay. Masuk ke belakang. Hey. Memang tutup eh. Oh my god, what is this place, man? Kena bakar benda tu tak silap. Kena tutup baru terbuka. Dennis, semoga dia memudahkan urusan. Esok saya kena bedah perut. Doakan saya tahu, Dennis. Dennis Arman, semoga dia memudahkan urusan. Semua berjalan dengan baik. Tak ada apa-apa berlaku. Semoga sihat selalu. Amin, amin. Assalamualaikum, Salam Zik. Azwang. Welcome, Azwang. Shimi. Baik, masuk. Masuk sini. Ada benda sini? Ada. Itu ni lalu gua ni. Hei, oh lepak sini. Syah. Ada apa-apa ke? Macam tak ada. Entah. Ni jalan ni ada. Lah, ni je. Ni untuk apa ni? Ada gang bawah api lah. Kau tarik ke? Ah, sudah. Bunyi benda tu. Investigate the screaming.
Dah berklik dia, dia benda klik sini ni. As a mind. Ooh. Lekak. Mana aku punya kad? Dia ada bawa kad tak silap. Oh ni tau. Mana? Ah tau. Mantap. Oh ada obol. Mantap. I take that. Obol ni ada darah lah. Obol ni untuk apa? Coin tu. My god, it's so crispy, man. Masuk sini. Eh, dia buka dah. Takkan semudah itu. Biar kebenaran. Kunci purba. Weh, terbakar. Siapa bakar dia? Sudah. Apa benda ni? Buat orang syuting ke? Kunci. Kunci. Saja jalan. Oh, what's that? Wow, oh, God. Gorgeous. Inilah punca pergaduhan ni. Praise the Lord. Punca pembunuhan. Oh, gitu dia buat naik. Jadi ke? This is gonna be the best cigarette of your life. Oh, wow, lighter pun tak ada. Okay, masuk tu memang ajar Charlie situ tau. Ya ke? Lailailah wah. Siapa dah ajarmu Charlie? Mu mati bersama rokok. Orang lain mati bersama iman. Mu mati bersama rokok. Ikut mu lah. Mana gelap? Oh ni kat bar tu. Mana staff pekerja bar tu? Eh. Hati-hati. Kasut mahal tu, kaki putus tak apa, kasut tu simpang. Beli jual bandel. Dia orang nampak Charlie tu. Perangkap dah dekat, cium tanda. Charlie kena bakar, kan? Tengok petanda tu, Charlie kena bakar, betul? Oh, siapa dah? Buka Charlie! Apa tu? Hei. Ah, sudah. Gas keluar. Ada gas keluar. Tak sedar hati tengok. Macam ramai je yang akan mati. Jangan macam tu. Hai. Kita selamatkan semua. Hello benda mu, hello. Ah, malakat bawa mari. Anda pernah rasa Mr. Potato? Tak pernah? Mati kau. Ambil. Apa dia tu? Oh, mari dah lighter mu. Mari dah lighter. Marilah merokok. Merokok tidak membunuh. Dia cuma membakar. Ah, sudah. Wah! Ya Allah! Oh no! Altivale! Apa kali? Oh sudah. Jadi sate lah mu. Force door, lift gate. Ada pilihan. Force door, lift gate. Kena sedut dengan mesin, matilah. Mana saya nak ambil? Lift gate. Oh, bawah dia tu. Force door. Kalau kita force door, tangan dia sapak ni. Nak ni. Rasa-rasa macam nak sapak lah.
Kan lift gate akak benda tu, kat bawah tu mungkin ada ruang untuk dia selamat. Ataupun boleh keluar. Ha, sudah. Gate bang lebih baik. Baca atas. Berapa atas ni? Game pause. Game pause. Baca atas. Gate bang. Kan ada ramalan tadi. Oh, ramalan tu. Mana? Ni eh. Collection and character. Ha, ni tau. Picture. Charlie. Charlie bahagian ni nak jatuh. Ni step. Burn. Ni tau. Burn. Found in cigarette. View premonition. Oh! Gate! Dia mati kat pintu! Saya nampak! Dia mati kat pintu! Bawah bang. Lift gate lebih selamat. Lift gate. Ramai kabur lift gate ni. Lift gate. Gate tu macam ada air. Lift gate. Ramai kabur gate ni. Kita ambil gate. Saya ikut majoriti demo eh. Continue. Lift gate. Derah bau kubur. Akak derah. Ya Allah! Oh, gerak dah! Bapa pun berehat! Ya Allah! Lemah je! Lift gate ada lagi! Lift gate. Agak lagi! Buka dah. Masuk dengar. Lah, duduk gitu je. Oh, dah. Oh, berasak dah. Nyanyi ya. Sama dah mulut. Eh, mati. Things are starting to heat up for our friends. Pakcik opening sangat stylo kembali. Maybe cooked. Mark and Kate clearly want to be truthful with each other, but it turns out that Kate has been hiding something from Mark, maybe even trying to hide it from herself. And Kate, how do we feel about Mr. Dumet's lovely animatronics? I think they're rather clever. Some of them look very realistic. I wonder where he sources the parts. It would only be fair at this stage to offer up a little hint to even the odds. What do you think? Dah apa ni? Say nothing. Yes. No. Yes ke no? Yes lah. Betul tak? Let's take some inspiration from the works of Sir Arthur Conan Doyle. Apparently, our friend Herman Mudgett was so enamored with Sherlock Holmes that he borrowed his surname. Here. He has a brain of the first order. He sits motionless like a spider in the center of its web. But that web has 1,000 radiations, and he knows well every quiver of each of them. I hope that helps. You
Better get back to things. Best of luck. Apa nasihat dia bagi? Apa nasihat tu bagi? Dia orang tengok. Ah, sudah. Mati ke hidup ni, Charlie ni? I could have saved him. Hmm. Ada orang perhati juga. Eh, ni baju macam baju yang cakap tadi tu je. Kena set up. Memang kena set up. Game ni macam ada ala cerita Saw sikit. Betul tak? No way. Damn it. It's another trap. It's the only way out of here. So we're going to find out. Right. Go out. Mak mu jalan dulu, Mak. Benda-benda mu lari. Ambil gambar ke masuk Instagram? Kamera ada tu. Right. Is this a good idea? I don't see any other options. Memang dia manggil ni. Memang kena lalu sini. Kalau tak nak jalan dah. Ada apa-apa? Bateri macam nak habis je lah. Apa ada lah suluh ni? Ada benda-benda ke? Wah, oh, lubang sepik. Oh, mu suka lah. Bucik-bucik pun boleh pergi. Mantap. Where the hell are we? Masuk. Mana ni? Dah tanda? Ada apa-apa? Ada. What is this, man? Gempak main story dia, man. Sini. Columbus Spa. Columbus Spa. Oh, lu tahu. This is Laura at reception. What the hell? The Columbus Spa is now open for guests. We treat each and every one of our guests like a real work of art. Lalu mana ni? Lalu sini. He's watching us. Ulah, kita diperhati. Kita memang what is that? Tutup. Jesse Clark. Contractor. Nombor 2. Jesse Clark. Site foreman. Mati semu. Eh, ada jalan ke? Boleh lalu tak? Boleh lalu. Keep looking around. Mu tengok benda tu. Belum dia kot. Tak boleh dah. Let's go. Kau kena interact mayat ni lagi sabar jap. Kita try sekali lagi. Right, ni dah interact dah tadi. Boleh ambil. Bawa balik. Boleh. Tak ada. Tu je lah. Sekarang ni kita kena naik lah, betul tak? Assalamualaikum, lambat lagi hari ni. Ariana, tak apa. It's okay. Naik panjang tadi. Panjang. Mantap. It's okay. Misha, game ni macam macam pernah tengok. Pernah tengok? Something useful around here. Mana? Lalu mana? Lalu tepi dinding ke? Lompat. Lompat kot. Ha. Cuma lalu ni. Boleh lalu sungguh. Ya, kena pergi sana dulu. Mana sejalan yang betul? Kena masuk sini. Hello bang, maaf lambat. Charlie's Wang. Tak apa, it's okay. Tak sabar gila nak Ramadan. Nak puasa ke saya mu? Yang orang mati tu yang renovate tempat ni. Oh, iya ke? Kenapa dia mati? Adakah dia kena bunuh juga?
Ataupun dia kena impak benda-benda ke? Jatuh masa construction? This way? Pergi atas ke? Nak pergi bawah tu? Ya Allah! Ada benda yang tak patut ditengok. Itu balik tak apa. Eh, mak, tepilah mak! Orang nak pergi sana! Kek pula. Emo tunggu teng dulu. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Amar, my family. Rumah Haikal, assalamualaikum, Bang Farid. Bila nak pakai baju cosplay lagi? Nantilah saya pakai balik, Cik Emo. Nanti saya pakai balik. Saya tak ada idea sebenarnya nak pakai cosplay benda ni. Anime saya seksi, Cik Pong. Alright. No point just standing around. Tak boleh tengok sana. Atas tipal tu. Masuk selumbor. The lobby side? Where do you think that leads? Sini ada apa? Lagi sini. Bismillahirrahmanirrahim. Ada apa ke? Hah! Nasib baik dalam benda. Aku risau lah. Dalam benda pun lah. Ha! Jesus! Apa mu? Tak tunggu dah aku. Sabarlah. Ketiga sekali. Jump scare sama-sama. Mau ambil jump scare dulu apa? Aku nak tengok juga. Tengok kek tu. Rihkon! Lama tak masuk. Assalamualaikum bang. Sorry nampak masuk. Tak apa. Alia, I come in. It's okay. So Farid kena tunduk dulu kalau nak Lubitu. Apa Lubitu? Oh dah, kena tunduk dulu. Ada benda tak patut ditengok. Saya tengok tak apalah. Emo tak boleh tengok. All visitors for the couple's treatments, please gather by the lobby doors in reception. Ada apa kat sini? Eh, ada dua jalan. Masa ni sel kita nak pergi ni. Sini ada apa? Tak ada apa-apa. Sini boleh open ke? Boleh open, sabar sekejap. Nak pergi sana tengok ada sana ada benda. Mark, give me a hand. Beri tanganmu. I think we can bust through this thing. Juga lah, Mak. 3, 2, 1, go! Lah, ilah, ilah, wah! Okay. What happened? Ya Allah! We'll get back to you. Stay there. Just hurry! Tapi sangat sakit. Okay. That hurt. What? This wasn't in the script. I... Tapi mak, mu besar sangat. Badan lah bau. Tak mandi. Bila tak mandi ni? Tapi mak, aku lekat lah ni mak! Oh, mu ni. Lekat baju tu. Mu tahu kuku aku Wakanda guana tajang. Bismillah. Emu terpisah dengan kek. Hari tu orang kabur jangan pisahkan mak dengan kek. Hari ni kita terpisah. Ah sudah. Ada apa ni? Azamine. Ada kad Dumek. Dumek. Grantham Dumek Builder. Dia ni kontraktor juga ke? Business card found. Dia ni macam kontraktor juga je. Ke dia ketua kontraktor? Ada tangan. Mak! Buat benda tu? Ada benda situ? Oh, sini boleh lalu lah. Oh, sini tak boleh lalu. Sini tak boleh lalu. Maknanya ke lalu situ? Mantap lah mu ni. Aku pun tak perasan. Mantap. Tak ada jodoh, diorang terperangkap bersama tu lah. Mak lama-lama duduk dengan Wakanda ni, tergoda lah dia. Hydrotherapy. Right, kita masuk je. Ni ada apa? KD, ni yang kontraktor tu. General contract. JC, saya quit serta-merta effect. By the time you read this, I will have already left the island. Don't come look at me. I quit, I'm done, Monica. Ada orang lari, Zemu. Dia berhenti kerja, dia lari. Mantap. Ha!
Ariana, thank you so much RM3. Lama lagi ke? Tak tahulah. Pembunuh tu Dumek betul ke, Amar? Betul ke pembunuh tu Dumek? Hah? Band saya lah. Band tak. Apa tu? Rosli Abdullah. Band saya lah. Band tak. Nak band ke? Nak kena band ke? Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nulaila Zakaria. Anumira. Nampak lagi. Nampak lama lagi nak habis. Kejut bang tu lah. Ariana ni donate. Timing dia. Orang tengok fokus. Boleh pula di Kabo High. Comel weh. Terkejut. Aduh saya mu. Dah apa bunyi tu? Ada lagi kontraktor. Inspect. Boleh zoom. Let me go, you asshole. Tak boleh bunggung. Itu. Kat dia. Laura Murphy. Senior Electrical. Ni Laura Murphy. Nombor apa tu? 9. Laura Murphy. Laura mulut sediang. Siapa yang lari tadi? Apa nama yang lari tadi? Monica. Monica lari. Laura ada. Mana Kik Santi? Ya Allah, banyak jalan lah. Hei. Ya Allah, saya tengok. Inspect. Ada bunga gagak. Ada orang mari. Tempat yang sangat sah cari zuang. Betul cari zuang. Bukan. Bulan Dumek. Bulan Dumek? Tak pernah pula saya dengar bulan Dumek. Bulan Januari, Februari. Bulan puasa, bulan gerhana ada. Oh my god. Bujang hidup. Aromaterapi. What is this place, man? This place so crispy, man. Oh my god, inspect. Lagu dia mari dah. Mana kad dia? Entah kad dia. Frank Hampedu. Project engineer. Ramah tak emang orang kontraktor mati. Nombor 10. Maknanya kita jumpa 2-9-10. Eh, bukan. 11-9-10. Alright. Lalu dia. Mu jangan hidup. Sebab mu tak hidup. Ada apa kat sini? Hei! Obol! Asyikin kahal, thank you so much, singin selama seng! Tak sedap hati ni, uskilah tu lah saya mu. Dia mari dah, sunyi-sunyi dia. Berapa dapat? 10! Mantap. Right, sini ada perhati tadi. Entah. Mana sikit-sikit. Right, jalan kat sini. Bagus dia ni, dia perhati jalan keluar. Lalu mana ni? Apa yang saya pijak? Ya Allah bang. Abang seorang bang. Lonely ke? Bolehlah teman si Arfah tu. Right, kat sini. Naik ni. Ada yang memerhati. Pembunuh tu menghilang macam hantu. Tempat dia. Dia boleh. Dia set up dah tempat ni. Dia bunuh orang tanpa orang tahu. Ada orang nangis. Kak. Patung. What the fuck just happened? Untuk apa aku kena segek tadi? Tanya pula. Mungkin banyak soalan lah. Eh, ada something. Ada kat... Ni Monica! Monica ni kabinet lari tu. Logistik. Koordinat. Nombor 7. Monica Hak. Ni tukang buat logi ni. Logi tai. Right. Adakah Monica tak lepas lari? Kat sini ada apa? Kosong. Oh my god. What is this place? Jump down. Dia turun. There must be a way out. Must be a way out.
Mana ni gelap gelap aku nampak ke? Siapa nampak ke? Nampak sikit-sikit gitu je. Gelap sangat ni. Eh, mu. Ingat ke mu jatuh sembang ke ni? Ada benda klik ni. As a mine. Obol. I take that. Mantap. Dapat selagi. Berapa dapat? Satu je. Sini ada benda klik ni. Mana? Ada. Masa kita naik ke mana ni? Dah kita tu musuh tu kan tadi. Orang ni tau. Tak. Panjak. Lompat. Syak. Ni lalu sini. Oh, tak. Balance. Slow, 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 slow. Tahu berat. Ha, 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 ha. Zero that gameplay everyone. Eh batu gimana? Tumbuh balik. Tak perlu agak lah. Setak macam mu nampak. Jalan pun setak tau. There must be something useful around here. Sini. Lalu sini ke? Sungguh. Bismillah. Slow, slow, slow. Mak. Mujur macam-macam, Mak. Ikram Dennis, thank you so much. RM3. Aku risau saya. Mujur akan jatuh dah ni. Ingatkan letak kaki. Pembunuh tu bukan Dumek. Dumek dah mati lama. Tapi ada orang termimpirasi. Baru ni termimpirasi oleh Dumek. Kerana dia suka membunuh pelayannya. Jadi orang lain ganti Dumek untuk membunuh pelayan seterusnya dengan bijak. Keep looking around. Oh, maknanya dia menyamar pakai nama Dumek. Gitu eh. Main lama sikit, esok cuti. Mantap, Sarah Kila. It's Mark, main. Give me a hand moving this shit. Nak main taik pulak. Oh, main taik dua orang ni. Wah. Dapat. Mantap. Masuk lu. Mudut belakang. Oh, masuk juga. Abang gila-gila. Sip baik. Wah. Ya Allah, kotor dah, mereka tolong sapu. Tak boleh, boleh. Ni, ada apa-apa? Tak ada benda. Pintu ni, tak boleh buka. Kat bawah tu. Tempat gantung tadi. Baik, slow, slow. Tempat gantung ni kat bawah tu. Thank you so much, Ikram Danish. RM3, terima kasih. Sebab orang tak tahu pun muka Dumek macam mana. So bebas nak ubah-ubah. Oh lah. Dia orang pun kena guna telefon kok. Crawl. Si Charlie ni dari dengar daripada dia cakap tadi tu. Adakah tu betul? Charlie bersubah hak? Tak, tak ada. What is that man? No! You shut up! No! Monica! Itu Monica. Bertekang. Macam cerita Saw. Hati-hati bang. Orang tak tahu pun muka Dumek macam mana. Bang, saya keluar dulu sebab line slow lah. Biasa guna mobile, nanti saya tengok replay. Okay, bye. Alright, Rina Chan, thank you so much join hari ni. Nanti tengok replay tau. Terima kasih. Esok kita sambung pula. Oh lah. Macam Saw. Ah, sudah. Shit. Ya Allah. Baik seluar ada. Boleh jual bundle. Oh, ada kunci. Kunci mana tu? Climb. I take that. Kunci apa ni? Spa Master. Oh, dah kau boleh pergi spa masa ni kok. Boleh tukar warna rambut ni. Ada apa lagi?
Ah, ada perhati sini. Ada yang memerhati di situ. Tu je? Tak benda-benda dah? Maknanya dia buat perangkap. Salah seorang akan mati, betul tak? Eh, tapi ada benda tu bawah tu. Tak ada track. As a mind. Ryan Hart. Ryan Hart dengan Monica Hart. Adik-beradik Samu. Senya Demolition. Ryan Hart. Dia tak ada Monica Hart. Dia gaduh adik-beradik Samu. Siapa yang kuat, dia kena tarik mangsa tu. Siapa yang lemah, badang dia putuh. Confirm-confirm lah laki menang. Pompang mana pandai tarik. Oh my god. This so crispy, man. Baik hati, thank you so much, Baiki. RM2.50. Nama aku Ryan Hak. Oh no, Amar. Amar my family. Habislah. Oh, ada kunci. Sini kunci punya. Oh, ni spa ni. Habislah awak. Bapak dia munah kahak. Dah apa pula munah kahak? Hah? Okay, ni clue untuk selamatkan kawan dia orang. Kena pilih siapa nak diselamatkan. Buat lama sikit lah bang. Esok kan cuti. Ya. Saya buat lama lah ni. Biasa pukul 10 saya out dah ni. Haa, ini saya buat lama sikit. Haa! Mu ni. Duduk diam sekali sound effect. Oh, tempat ni. Columbus Spa. Siapa tu? Oh, nonton cake. Katijah. Katie. Tak dengar. Cuma lalu ke? Ada apa tu? Banyaknya obor kita jumpa. Mantap. I take that. Ada yang memerhati. Ada yang memerhati. Terima kasih, Bahaki. Thank you so much. Bikin sampai 2 jam, bang. Nanti kita akan jumpa cake. Nama glamour cake. Oh my god, what was that? Biarlah. Nama glamour cake. Kapan panggil Katijah je. Katijah rongok. Nampak macam dia kilat ni. Tak ada. Belum benda. Ni tau. Kroto Aini, welcome to Cepidus Gang. Terima kasih. Kroto Aini. Mark, here. Let's move the desk. Let's move the desk. Hello? Welcome. Mark? Thank you so much. Farid suka makan here. Kek. I like cake. Okay. Saya suka kek jagung. In English. Let's get out of here. Jangan translate, jangan translate. Alright. Mari dah. Kenapa dia pakai topeng encik mimpi ah? Alright. Ni toki. Hear that? Mari dah Katijah. This way. Bang, siapa kaki? Kaki? 181. Dia mari dah hari tu 178. 89, 80, 81. Tiga orang mangsa. Ah, sudah. Tu bukan family Dumek, tu orang lain. Jaga pandangan awak, wahai Farid. Jangan masam-masam. Eh, mana ada? Saya duk main game, saya tengok ni. Benda boleh bunuh. Oh my god. Get away from me. Wah, lari. Ambillah mu. Bau kari. Lari. Singgam. Singgam. Yeh, perangkap. Ni perangkap. Bapa pergi masuk! Dey! Muli, tak pandai asung! Matilah, akal bodoh. Dia memang suwe. Putri Nodiana! Member 1 month Cepidus! Hey guys, welcome to Cepidus Gang! Mantap, Putri Nodiana, thank you so much! Ya kek pun masuk juga, bapa kek! Kate! Yang mugi masuk juga apa?
Ooh! A, B. Kena pilih salah satu. Oh, sudah. Aku tahulah aku tak cerita Saw. Ni kaki cerita Saw ni. Game ni ada buat kami tak puas hati. Kenapa awak tak puas hati, Anumira? Hah? Kek kuat, tapi apa-apa pun up to you lah, Farid. Nasib dia akan sama seperti Charlie. Cikmu! Oh, sudah. Tak boleh nafas! I can't breathe. Mu dari air tu tak boleh nafas. Hidungmu bulu tebal. Taulah muka tu tak banyak bulu. Wait, look. Regulator switch. Regulator switch. Will that give them air? No. Not both of them. It's sucking out all the air. Salah seorang. Whoever we point this lever at is gonna die. Kalau kita point kat mana, orang tu mati. Something. Abang nak tengok mikir ni. Oh my god. Allah. Sebiji kita soh emu. I can't. If we don't do something, both of them will die, Mark. Oh no. Jamie, please. Dia rapat dengan Jamie. I don't want to die. Kek rapat dengan Mark. Bertumbuklah kita. Ah, sudah. We have to choose. Now. Kill Kate, kill Erin. Kill Kate, kill Erin. Ah, sudah. Oh my god. Kari nak bunuh Kari ke? Tingkat kereta longgar. Tingkat kata siapa? Dia kata apa? Pilih kuning, bang. Mana ada kuning? Oh, punya Erin kuning. Nak bunuh dia lah. Karilah undi-undi. Kata tongkap dia longgar. Siapa kata? Adib Aidil. Kill Kiri. Bunuh Kari sebab muka dia buruk. Eh, mola. Awak ni face shaming. Tak baik. Resis. Tak baik awak. Ikut abang lah. Selamatkan Kari. Yes. Kalau tak pilih dua-dua, apakah? Roto Aini, thank you so much, RM30. Terima kasih. New Year bang, semoga sihat selalu dan berjaya dalam dunia YouTube. Amin. Terima kasih. Thank you so much. Ha, lama tak dapat warna kuning. Thank you so much, Roto Aini. Saya ada kawan nama Roto Aini. Kau ada beradik dia. Orang panggil dia Kurot. Mola apa ni? Kill Kari. Kesian Kari bang. Alright, kita fikir eh. Kek ni rasanya si Jamie yang pilih. Nampak Jamie duduk tengah. Jamie mungkin akan benci Kek sebab Jamie dia suka si Kari. Betul tak? Kalau kita selamatkan Kari, Kari ni suwe tau, suwe. Berapa kali dah dia nak mati? Asyik-asyik dia je nak mati. Berapa kali dah orang suwe ataupun lak. Tahu lak. Maknanya orang nak bunuh dia tak jadi. Orang pun nak bunuh dia tak dapat. Orang nak bunuh dia tak dapat. Ya, macam suwe kot. Asyik dia kena je. Tahu saya pun. Dia lah penakut. Ada asma. Kek ni berani. Kalau lah dia orang shooting filem. Kalau si Kari mati. Tak apa, orang lain boleh ganti sound. Sound man tu. Tapi Kek ni muka depan. Oh, dia jual muka betul tak? Kena pilih siapa nak selamatkan. Salah satu je. Saya cadangkan Kari. Yang selamat sebab Kek kuat. Tapi hati-hati, dia tulis kill bukan save. Bunuh Kek, selamatkan Kari. Nanti yang laki tu pecah ketika Kek nanti. Nak pecah ke mana? Hah? Tutup belaka buat pecah wawa. Selamatkan Kari. Mi Kari. Nak tengok kawan mati sampai kill Kari, kill Kari. Kill Kari. Bunuh Kek bang. Kenapa korang tak suka Kek ke? Hah? Bear belanja mini lah nah, untuk awak. Untuk awak mini lah. Tolong bar Kari bang. Sebab saya tak nak tengok dia lagi. Mola. Mola main game penuh emosi perasaan. Betul lah. Saya dah tengok Google. Kill Kek sebab dia kuat.
Kate is actually safe from death at this point in this game. Oh wow, this keeping ah. So make sure you choose to save Erin. Once you save Erin, you will realize that Kate port is damaged. And that she can be rescued using window. Adina Lisa. Awak skipping ya? Tengok prediction. Oh lah. Nafah. Dia tak nak udara nak nafah. Maknanya gambar jantung. Betul tak? Ah. Found in noises. Interrogation. Pool. Blood trail. Morelos. Opportunity. Island. Cliffside. Turn. Space. Explosion. Cure. Burn. Step. Crush. Spike. Drag. Eh, mana se? Oh, tak jumpa lagi. Adakah kita terlepas? Rasanya kita terlepas ni. Ni lah nak bernafas, betul? Eh, bukan. Aik. Aik mana hilang? Bukan ni ada ni. Ah, sudah. Mana se ni? Kalau pilih Karim, Karim akan mati. Mana ada Karim? Bunuh Kek bang. Kill Kek. Selamatkan Kari. Saya sekesian dengan Kari tu. Dia ada asma. Nanti lama-lama dia mati juga. Betul? Nanti Kek. Tekan dua mouse. Kek bang. Ramah kabur Kek ni. Apa salah suruh bunuh Kek? Hah? Korang ni tak puas hati dengan dia ke? Or you want me to skipping also? So kena selamatkan Erin. Kill Kek. Alright eh, kita dengar cakap saya mula. Ramah sebuah so Kek ni. Alright. Kita bunuh Kek. Kill Erin. Kill Kek. Bye bye Kek. No. We had to what do something. You? They were both gonna die. Budak-budak tu aku suruh. Terbuka. Thank you. Thank you. No. Okay. No wall. Window. Oh. There's a leak. Window dia bocor. Back up. Oh sudah. Ya Allah. Terbuka. Come on, I got you. Oh my god. Okay. I'm okay. Nasib baik dia hidup. Tidak kenapa bang tak bunuh Kari. Dia kan okay. Selalu dapat malang. Mola. Hey. She's okay. Asal tunggu aku. Bukan aku salah. Budak-budak aku suruh. Kalau aku ikutkan, aku nak bunuh Kari tu. What is happening? Dumet is playing a game. And it's no fucking joke. You okay? Aku dah main just game ni, Amma. Awak dah sempat dapat selamatkan semua tak, Amma? Hah? Dapat selamatkan semua tak? Ajarlah saya. You have to get smart about this before one of us ends up dead like Charlie. Wait. Charlie's dead? Charlie's dead. Then he got what was coming to him. What? What the hell does that mean? When I was lost, I picked up a recording. It was Charlie talking to Dumet. He said he wanted us dead. He brought us here to kill us. There's just no way. I know what I heard. Nampak telinga dia besar. We need a plan. Forget his games, traps, all that bullshit. Think about the killers we've covered. There's always a weakness. You suggesting we invite him to tea and psychoanalyze? I'm suggesting we use our heads. We can make guesses all day, but if we die here, it won't matter. I'm not playing detective. I just want to survive. Playing detective is how we survive. We play his games, we'll lose. We need to outthink him. He's trying to pick us off one at a time. Betul. We need to stick together.
Hang on. It could be listening to us right now. Mantap lelaki Santi. Anak lelaki Shahrukh Khan macam belum tahu. Back to the ferry. It left, remember? It's on my line. Maybe we could reel it in. Maybe isn't good enough. The lighthouse. Maybe we can signal for help. There's police boats patrolling the lakes, right? All the way out here? Lighthouses are meant to be seen for miles. He's probably got it rigged with traps. Then we gotta be really fucking careful. It's our best shot. Are you shooting any of us? No one is gonna believe it without proof. You want me to record him trying to kill us? And the bodies? For the cops. Ah, sudah. Hear that? The walls are moving again. Jangan risau, Kate. Hang on, we need to stay close. Shit! Kate! Hang on! Patutnya aku bodoh buat ni, degi. Buat palis ni. Dia tahu gitu je. Oh my god. Wait, no, no, no. Dia pisau gitu je orang. Fuck. Cuba bersorang orang gang. Berpecah lagi. Betul Tuan Umira. Allah. Ya Allah, lekat. Nasib baik kamera. Aku akan jadi kredit juga dah. Siup jadi gitu. Hei, Salo. Salo tekan. Kenapa Salo tekan ni? Kamera. Kamera jatuh. Oh, boleh kawal dah. Inspect. Find a way out. Ya Allah, salah tekan. Kamera aku jatuh. Mana dia pergi? Habislah. Ada dah. Jatuh sini. Ada. Jatuh sini tadi. Mana dia? Boleh celuk ni air beracung ni. Apa dah buat? Dah habislah. Kamera tak ada. Habislah. Ah, sudah. Salah tekan laju sangat. Selamatkan kamera mak. Aduh, satu butang untuk 1000 perang. Macam mana nak buat ni? Kena lagi. Selamatkan kamera. Ya Allah, saya tak perasan dia cik awak tadi. Kalau saya tahu awal-awal, saya standby dah. Oh my god. Tak ada kamera lebih-lebih ke? Jalan lu sini tengok ada apa? Ada obol, mantap. Mari mana ada obol banyak ni, 2 shilling ni. I take that. Banyaknya, benda apa tu? Untuk benda tu? Boleh beli kamera tak yang tu? Duit tu? Inspect. Boleh ambil ke? Boleh ambil tak? Tu wax panas Farid, dia tak ada. Tak ada, tak boleh ambil dah. Tak apalah benda dia jadi. Memang dia quick event, game ni jahat. Tak ada dah. Buat aku mana? Oh. Air panas tu. Air panas. Cairlah kamera tu. Apalah. Alright. Sekarang ni lapa-lapa pula tak? Ah, ada dia. Dia apa ni? Kamera ke tu? It's a mine. Pentina. Ni apa ni? Kamera. Oh, tu. Ambil. Aku boleh pakai monopod. Mantap. Saya bijak. Oh, lens saja. Tak apalah, lens free bolehlah jual kedai second hand. Aduh, lens je. Mungkin kita boleh cari badang ni pula. Badang kamera juga. Don't go without a camera. Ambil je lah, Muni milih tu lah. Apa F tu? Oh. Flash saja. Mantap. Muni milih lah. Nak kamera mahal. Dapat lens tu mahal. Dah lens tu. Ni ada apa? Tak ada. Tak ada nama dia. Right, let's go. Sini ada kesan orang jalan ni.
Lalu orang dia ke sini. Open. Ah, sudah sewa. Semua terpisah. Hai. Kau tak boleh buka. Kunci ke? Dua tokang kau nak pakai ada kamera baru masuk. Maknanya kita cari kunci. Mungkin kunci dah dekat sini. Apa jap. Adakah kunci dekat sini? Ah, ada pintu. Tak boleh. Hei. Mana kunci dia? Tak tahu. Kiu, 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 kiu. Nusuk, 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 nusuk. Tutup benda tu. Ah, sudah. Dia mari dah. Bang, tolong ambil kamera saya bang. Berluar. Mari lagi. Botak apa saya bang, saya ikut gelak. Bang, ambil kamera saya berluar bang. Saya tak kacau abang apa. Ah, suara berhenti pula. Dia tengok full stack ke? Pintu terbuka lah pintu. Pintu terbuka tak? Ha? Buat mana ni? Nanti kena sorok ada yang datang. Ya Allah, dia ke situ. Masuk dalam tu, masih baik. Baik. Masih baik. Boleh lagi eh? Ha? Apa ni? Tu kegunaan duit bang. Kegunaan duit. There are coin. The finding which allow the player to unlock the model of diorama shop. Dah apa tu? Diorama shop. Kamera muncullah kembali. Tolonglah. Jatuhlah kamera. Tak ada. Right, hati-hati. Dia sampai dengan footstep aku. Rasa ni dah terbuka kot. Ah, dah terbuka. Mantap. Let's go. Oh my god, it's so dark. Laki ke puang tu? Laki tak apa. Mana kau nak babu muka lah? Weh, mak! Babu muka lah! Hai. Hai, mana? Sini. Masih baik. Siapa dah? Ah, sudah. Bye, aku nak ganti live boleh. Alright, Amma. Thank you so much join hari ni. Lailah, woh. Dudang. Dudang. Dia nukang benda tu pasang astro ke? Sebaik. Lailah, woh. Jangan sampai dia nampak. Ada lagi. Hei, tangan tu. Jangan dia ambil. Ada lagi. Saya baik dia ambil. Sujud sungguh lu. Aish Farid ni fokus game dulu. Hampir tak tekan tadi. Itulah. Nasib baik saya tekan. Oh, ni tempat tempat patung tu. Patung dekat ada patung kek. Right. Buat apa pulak mula kat ni, mak? Ha? Buat apa kamera nak pusing ni? Ha, oh, boleh dah. Kita patung kek. Oh, dia bermata. Hidung dia cocok benda pun. 72 92 72 9 93 72 93. Right. 7293. Ni? Ya Allah. Boleh saya lalu sini ke? Lalu tutup pintu ke? Ni mana dengan dinding ni? Oh ni bar 0028. 0028. 7293. 0028. Ni gimana? Boleh buka. Tutup. Alright, orang jahat tak mari lagi. 0028 7293.
Right, betul tak? Okay, nombor ni penting. Sila catat. Jangan sebut Kek Farid saya lapar ni. Eh, betul gimana ni? Nombor ni, berapa nombor lu bagi dong Kek tu? Eh, nak gimana ni? Sini kau. Ke keluar mula. Dok Lee ni. Sana pun Dok Lee rasanya keluar mula. Hei. Ah! Asal berlainan. Hei. Tadi bukan gini. Inspect. 6883. 72893. 6893 0028. Alright. Thank you so much yang membantu. Ambil gambar semua. Eh, lupa tak boleh pandang. Ni ada apa ke? Menjang hidup. Tak boleh mendekat sini tak? Bagi dia, bagi dia, bagi dia, bagi dia, bagi dia. Hold, hold, hold. Hold! Eh! Tak payah nusuk lah, dia tahu! Menapa tu? Dia tu lapu, dia tahu! Ni lapu merah ni tutup kuada ni, lapu merah ni! Ya Allah, muka dia pun serang tak tu? Manikin je, tak apa. Dia pandang belakang ke ni? Ah, sudah. Ah, sudah. Ah, nasib baik. Nasib baik. Boleh pergi dah ke? Boleh keluar ke? Takut patah balik mula. Ih. Siapa dia tu? Charlie ke? No, pergi sana. Don't come here. Assalamualaikum, waalaikumsalam Haris. S-A-R-I-S. S-H-R-I-S. Dah sebut ni. Tak, mak tak mati kat sini. Alright, baik. Alright. Apa tu? Inspect. Oh, ni benda apa ni? What is this? Hah? Tu je. Eh, oh, boleh buka menopok dia. Mantap, mak. Mak kamu terbaik, mak. There we go. Alright, mantap. Ah, bijak sekali. Alright. Kita nanti ke sini tak apa. Look at that. Oh my god, so crispy. Press the button. Press the button. Press the button. Dia hidup lagi ke? Okay. Press the button. Press it. Press the button. Sabar, mau tengok aku pula. Press the button. Nak press ke? Press the button. Tekan ke? Okay, Mark, hold it together. Nothing bad's gonna happen. Nothing bad's gonna happen. Kau tekan ke ni? Press the button. Press the button. Ah, boh, mu ni. Mecok apa? Press the button. Tekan eh? Press it. Tekan eh? Press the button. What the fuck? Mati? Lah, mu hidup punya. Benda betul hidup ke benda? Ambil gambar siap. Okay, ni orang betul dia wax lah. Maknanya dia matilah, tak apalah. Dia tak sanggup dah sebenarnya. Tak sanggup dia nak hidup. Right, mantap. Dalam dia dah. Tuh, benda apa tu? Nita! Siapa ni? Kek.
Lah, gitu je. Uncanny. Gitu je bayang yang kita nampak. Alright. Itu password. As a mind. Tak apa, jap. Sebelum itu, boleh tak saya tutup pintu ni? Tak slasher lah. As a mind. Issue date 1998. FBI Monday. Agent Monday. Alright. Ini tau. Ini apa? Adakah ni kita pakai nombor-nombor tadi? Berapa adik tekan bang? Menyeramkan patung ni. Press je. Dia minta sangat tu lah saya mau. Biar dia mati. Tak sanggup tu. 7293 6883. Nak masuk nombor ni ke? 7. Eh, mana? Ah, jadi pulak jari dia. 7 2 9. Eh, mana? 9 3. Jadi ke? Oh. Oh, dia rakam. Alright. Tu sir. Sir pergi. Boleh cancel balik ke ni? 0082. Eh, 0028. 0 0 2 8. Ni semua nombor tadi tu. Ha, guna nombor tadi kat situ. Jangan risau. Tak ada yang kacau. Alright. Oh. Ni yang bar tu. Alright. Habis dah. That's it. Selagi berapa ni? 6883. Mana ni? Tak ada ni. 6 8 8 3. Ni apa? Ni dia. Fuck! You okay? No. I just this fucking thing popped out of nowhere. Ni dekat patung tu. Dekat patung tu. Betul tak? Seriuslah, ni kisah benar. Ngeri weh. Itulah, Misha. Saya rasa kisah benar. Tak tahu betul ke tak. Right, mantap. Dah, bukan. Tak boleh tekan dah. Ada lagi ke? Dia rakam sebab nak takutkan kita, bang. Ada lagi ke? Tak ada, bang. Tiga je, bang. Tiga je rasanya. Right, dah lah. Ini apa ni? Ada frame juga lah. Frame apakah ini? Welcome new recruits, FBI. Adakah yang padang muka tu Agent Monday? Oh no. Nampak benda merah ni. Ha? Agent Mind. Sulit. Fight sulit. Psychological. Ya Allah, find the video. Psychological assessment conducted by Dr. Isabella Garcia. Patient name, Monday, Hector. Tak ada dah. Behavioral observation. Hector arrived at our scheduled appointment 24 minutes late. Once we sat down and began the session, he struggled to maintain eye contact. Eye contact. He found it difficult to articulate his feelings and was terse and guarded throughout. Hector has been working long hours and, as a result, isn't sleeping well. Sleeping well. Hector spoke about his recently deceased mother and displayed evidence that he hasn't yet fully come to terms with her death. I strongly recommend a course of antidepressants, but he is resistant to this idea, believing that it would have a detrimental effect on his capability with regards to his current investigation. Hector describes his work in immaculate detail, and contrary to earlier in the session, his thought content is both coherent and logical. He is displaying an unhealthy obsession with his work.
But his recent bereavement may be the underlying issue. Right, tu je. Biasalah surat FBI semua. Mesti ada video. Maju. Right, that's it. Dah boleh dah. Bunyi dia seram tu. Hey, lu gimana ni? Nak pergi sini? Oh my god, tempat sepi semu. Ada benda lah ni. Dia buat video sebab tu bukan anugerah nilam. Mantap, pandai dia. Sabar sekejap. Tadi ada orang sutra 1881. Berapa ni siapa sutra tadi? Danish Arman 1881. 1881. Oh tak ada. Ada. Tak keluar. Tak ada dah Danish Arman. Tak ada. I hate tempat sempit. Huh? I like. Jom kita masuk. Ada apakah di dalam tempat sempit ini? Kita akan tahu pada next video. Oh, Zahiri suruh 1181. 1181. Alright, nanti next video kita akan dapat tahu ada apa dalam tempat sempit ni dan kita akan buka 1181. Eh, gelak dia. Alah, payik, insyaAllah. Raya kau, Allah. Ye, alhamdulillah, sambung next episode. Ni Maira suka. Awalnya nak tidur lah tu, nak study kok. Next. Okay, one. Dah agak dah pandai I sikit kahal sekarang. Saja dia ni. Kita gantung lah sikit. Esok kita sambung saya mau. Next episode. Adakah esok episode terakhir game ni? Siapa yang boleh agak? Siapa yang boleh agak? Nanti dia keluar je. Dah epic dah tadi. Taklah tak study. Siapa boleh agak? Adakah esok episod terakhir? Ke ada banyak lagi? Ke panjang lagi? Okey, esok saya masuk awal. Mantap Zuhairi. Macam biasa, to be continue lah. Sepatutnya saya kabur. Let's go. Tapi tak boleh pulak nak buat. Tiba-tiba hilang. So, let's go. Radak boleh buat. Harap esok abang dapat live lagi. InsyaAllah mula. Thank you so much. Lewat dah mula. Pukul 11 dah kita. Terima kasih. Stay daripada awal sampai habis. Game. Mantap Farid. Okey tak? Saya membantu tak? Mantap dia. Sorry saya tak baca. Saya lambat sikit baca chat. Kalau tak kamera dah diselamatkan. Kamera lagi berharga daripada kek. Sikit tu it's okay. Boleh bunuh. Kamera jangan hilang. Ada hilang pulak kamera. Mendina sayang lah hilang. Bagus Farid buat live. Banyak orang bantu Farid. Cuma saya tak bantu. Tak apa Mu'i. It's okay. Tak apa. Awak tengok pun tak apa dah. Lawa jaket beli mana? Ahmad Syukri ni beli dekat Force, dekat Force. Dia nama dia Navy tu. Benda apa lagi? Murah je ni, berapa puluh je. Force. Saya agak ada sambungan. Mini Bochi. Bang bagi Minila bang untuk saya nak untuk Sharizwan. Sharizwan sama minta Minila. Thank you so much. Panah nak pakai jaket ni. To be continue game ni. Biar saya ingin tahu seterusnya. Betul tu, kita kena gantung sikit. Saya baru masuk bang, Haras. Haras Hafizan. Kenapa kalau kita no end, mesti ada baru masuk. Mesti ada baru masuk. Kita dah habis dah, Haras. Nanti awak tengok replay, esok kita sambung. Bye-bye Farid. Bye Muiz, thank you so much. Bang, Tumblr, TSO. Saya dah sampai saja beritahu sebab abang ke power online saya. Alamak. Tumblr, TSO? Macam mana tu, Tumblr, TSO? Sekejap saya search. Macam mana je dia? TSTYESO. TSO. Entah ada punya. Tumblr TSO. Oh! Lawa. Ni benda apa? TSO ni apa? K-pop ke? Nama K-pop ke? Jenis botol ke apa ni? Travel Tumblr. Semak. Vacuum insulated mug. TSO ni nama K-pop ke? Ke TikTok punya ni? Tu botol viral. Oh, K-pop tu Faik. Ya ke? Siapa TSO? Saya tak kenal pun. TSO. TSO favorite. Tak ada pun. Tulis saya tulis TSO. Keluar gambar botol.
Siapa K-pop Jesu? Oh, saya tak Jesu. Sekejap, sabar sekejap. Eh, mana pula ni window hilang? Ni. La ilaha illallah ni, dah apa pula ni? Tengok eh. Oh, saya type TSO, saya search TSO, nampak gambar botol. Wah, semua gambar botol. Tak ada pun gambar artis-artis. X-E-S-O ke KSO? Betul lah, T-Y-E-S-O. Kalau esok Farid buat panjang, kira habislah tu, insyaAllah. Kalau boleh panjang. Cosplay Rock Lee, next life. Rock Lee mana lah, rambut dia separah sini, kening tebal. Oh, baju hijau. Eh, tak boleh baju hijau. Baju hijau tak boleh, nanti tembuh. Green screen. Mana hijau ni? Tuala saya. Tuala saya hijau. Pak! Ali Budan! Hilang. Oh, boleh buat hilang lah. Jadi lah green screen tu lah. Hilang kerusi. Borok gini lah. Semak sikit. Ha, tak boleh. Kalau tak boleh pakai baju hijau. Kalau baju hijau jadi ni. Bye bang. Assalamualaikum. Jumpa esok. Bye. Elliot Anchorman. Thank you so much. Banyak wait online Farid. Saya nak Farid jadi reality saya. Bukan online. Boleh. Alamak dia ni. Sekejap sabar sekejap. Ada segi. Ni. Wih, macam anime lah. Macam kena lukis. Semak ke? Kau ada dibuat tau. Semak tau. Mantap. Apa? Tudung ke? Harry Potter. Bye bang. Bye Amani. Thank you so much. Kepala terbang. Tengok ni saya buat magic. Ni rambut hijau saya beli, saya lupa. Belakang ada green screen. Patut awak tak nampak saya minum. Oh, jadi dari straw hitam. Patut ni straw putih. Oh. Eh, ni straw hijau. Bah, biasa semak gini. Oh. Semak tak semak, oh gila. Kalau orang tengok ni mesti dia khabar edit. Ni real ni. Tak nampak edit langsung. Mantap. Kepala terbang. Tumblr tu memang tengah viral sekarang ni. Oh. Keso tu macam jenama lah kira gitu. Oh. Bagus ke Tumblr tu? Apa kelebihan dia? Ke yang jenis boleh, yang boleh buat air batu lah, sapa sari tu? Kalau kita buat air batu, air batu tu ada sari yang tu eh? Gitu eh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Like share. Like share baru masuk ke? Dia dah habis geng dia. Saya dah baru dah tunjuk rambut Goku saya yang anime ni. Haa, apa ni? Haa, Goku ni rambut. Haa, ni. Anime ni. Haa, gila. Macam edit. Warna hijau ni. Bukan warna putih. Eh, bukan warna hitam. Warna hijau. Ni warna hijau tapi dia kilat. Jadi tembuh, nampak? Tembuh. Tunggu sekejap. Like share tak nampak ni. Saya ada magic. Saya ada magic untuk like share. Oh, tengok eh. Tajam tu. Tengok eh. Sis, labang dah habis. Dah habis lah share. Magic, like share. Tengok magic tak? Tengok eh. Saya... Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Skri bam bam bam. Yes, yes. Hilang. Saya hilang. Hamba ke? Hamba ke saya punya magic? Tepuk ni! Ya Allah! Macam seram je. Magic blanket ke tu? Haa, ni Harry Potter punya. Saya beli. Saya beli kat AliExpress. Haa, ada orang curi dia jual. Biar waris dia pun. Saya order penyapu terbang tu. Lepas tu di kabur tak ada. Di kabur ada blanket ni je. Yang magic blanket. Penyapu terbang tu ada mochi Indonesia beli. Dia buat nyapu siapa. Dia tak tahu benda tu. Dia beli mahal-mahal. Oh. Gila. Kepala terbang. Ni bukan penanggal Husnani. Husnina. Ni peganal.
Jadi balan-balan lah risau. Dah boleh masuk hut dah bang. Mantap saja kok. Lain masak lah ni sini. Ha, ni boleh buat real. Kalau saya boleh top benda merah-merah sini lawa ni. Baju merah ada baju merah. Baju merah. Sabar sekejap. Oh ni tak real. Merah ni tak real. Merah ni tak real. Tu buat gini. Oh my god. Boleh buat cosplay esok. Jadi penanggal. Kiri bam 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 jam. Comel kepala apa ni? Biasa orang pakai batik. Malam ni payik. Alamak, rumah abang pencerita. Alhamdulillah. Tak ada banjir benda-benda. Tak ada benda-benda. Sebab rumah saya pakai cat joteng. Like share. Tak ada benda lah kalau banjir tu. Cat joteng tak ada, tak kisah. Balik kalau pakai rambut tu tak fokus game dah saya. Fokus Farid je. Cosplay ni je lah esok. Alright, boleh. Esok kita jadi pengganal. Oh, lupa pula. Tak share kabur suruh angkat tengok eh kita buat. Mana buat ni? Mana buat ni? Angkat guna? Mana buat? Tak jadi lah. Tahu yang buat ni. Hai bang, lama tak jumpa. Hai Firaz Faizal, welcome to the stream. Kita dah habis dah. Esok ada live lagi ke? No Idayu, esok ada lagi. Esok kita sambung balik game ni. Yang mana Mak masuk tempat sempit dan tak tahu apa hala tuju. Esok kita akan tahu apa hala tuju dia. Tak tahulah. Comel kepala. Aduh. Alright Zemu, thank you so much yang join hari ni. Nanti suruh Safwan pegang kepala lah tu lah. Suruh Safwan pegang. Mana nak buat nampak real lah. Esok kita buat, jangan risau. Esok real. Saya tak pakai kerusi ni. Kerusi ni buat tak nampak real ni. Saya tutup kerusi ni. Gunakan hijau. Yang ni pun kain hijau. Memang realistik. Oh. Betul tak? Alright, have a nightmare semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mira. Thank you so much. Have a nightmare too. You too. Eh, mana rambut kerja gini? Rosak dah ke? Sembuh nampak orang. Kau memang gini. Ah, sudah main-main gosok. Gosok tu green screen. Ada bitik-bitik. Tak tahu, memang biarlah. Tak sabar tunggu cosplay rambut Harry Potter esok. Esok bukan rambut Harry Potter. Esok penanggal. Jadi penanggal kita. Balik nama ayah saya Zambi juga tahu lah. Ya ke? Cik Afrina, samalah kita. Ha, kau adik saya yang yang ditinggalkan jauh. Seperti filem drama sinetron Indonesia itu. Dah tidur. Alright, Sarah. Thank you so much. Thank you so much hari ni. Yang berada di sini daripada awal sampai habis. Kita akan jumpa pada hari esok. Sabar sekejap. Kita nak bagi lagu special. Lagu outro. Sabar sekejap. Tak mau nak search ni. Hari ni alhamdulillah semuanya selamat. Tak ada yang mati. Cuma kamera je yang tak dapat diselamatkan. Thank you so much semua. Bye semua. Okay Sarah, jom kita tidur. Bye Misha, Kimi, Sarah Kilah, Dia Afrina, Luqman Haikal. Tak sabar tunggu cosplay esok. Esok kita buat cosplay insyaAllah. Riznu Hakimi, like share. Zikri Ilham, siapa lagi ada? Izzat Zukri, Kewon, Puskilah, Nik Hawani. Bye bang Farid, good night, love you. Semoga mimpi saya. Terima kasih. Good night to Arfah. Bye bye Izzat Zukri. Ching, thank you so much Ching. Drive on the road, harap good ending. Itulah Ching. Harap good ending. Saya pun tak tahu apa saya buat ada betul ke tak. Betul tak? Bye Mini Mochi, Wafi Ansem, Zuhairi, Firah Faizal. Thank you so much. No Ida Yu. Thank you so much. Baru masuk, habis dah game. Itulah like share. Esok awak kena masuk awal, pukul 9. Hari ni kita habis awal. Thank you so much. Ah kau, kenapa Sarah Kilah ni marah? Marah siapa? Bang nak big love now untuk Kewan. Untuk Kewan macam ni. Untuk Kewan. Ha, jadi tak? Macam Lalisa Blackpink tak? Bye Kazi, macam nak sebut tu? Kiss, Kazi, Mio Adam. Thank you so much hari ni. Sembilan tepat ke? Haa, muskilah. Sembilan tepat.
By Steward lah. Steward ada 901. Thank you so much. Bang nak mini learn lah untuk like share. Kena masuk awal esok ni. Kena masuk awal. Shazwan, thank you so much Shazwan. Zuhairi, Kewon, Dia, Misha yang bantu saya tadi. Terima kasih. Habislah lagu. Bye-bye.